Balik ke balon. Ngarai. Ika meg, kita tengah dah. Meg. Okey. Ada pikas. Jadi mahal pun tu itu. Oh, ni zakah. Ding, ang bato. Ding, ding. Sana all. Tanda. Ako. Ayo, kani lah iklik kayak nak video nasi aja, otomatis iklik nadi mah kamera nasi. Ayo tabun ni, pun jadi pak. Kiri pak, kiri. So streaming. Ada tu. Man. Oh, ini gaman ang palitan ka. Ngayon magmisa. English, ano? English, ano eh? May mga kusod rin.